Assalamualaikum guys. Hari ni okay, nak buat video among us macam mana nak dapat topi Halloween macam sekarang ni. Okay. Lepas tu first masuk among us. Dah masuk among us. Kita nak play. Map the scale. Tunggu jap. Lepas tu pergi ke tempat komputer ni. Jadi poster. Jadi poster tu. Pergi ke map bay belah kiri ni. Sini. Sini. Kita tunggu jap, kita cool down ni, tunggu jap. Lepas tu bunyi dia. Keluar. Tengok game, masuk game, tak apa. Kalau masuk online pun dia ada kat tepi. Tu dia. Oh my god! Wow! Ya, ni yang topi famous ni. Ni topi famous. Okay guys, bye.